Tiga hari berturut-turut kes baru positif COVID-19 kekal dua digit. Hari ini 84 kes baru dilaporkan menjadikan jumlah kumulatif 5,389 kes. Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan jumlah kes aktif pula sebanyak 2,103 kes. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 95 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 3,197 kes, iaitu bersamaan dengan 59.3% daripada jumlah keseluruhan kes. Seperti trend dilihat kebelakangan ini, bilangan kes yang discharge hari ini juga adalah melebihi bilangan kes baru yang dilaporkan. Mengulas lanjut, beliau memaklumkan 46 kes sedang dirawat di unit rawatan rapi. 26 daripadanya memerlukan bantuan pernafasan. Sementara itu, satu kes kematian dilaporkan hari ini. Kes kematian ke-89 itu merupakan lelaki tempatan berusia 51 tahun yang mempunyai beberapa penyakit kronik, antaranya kencing manis dan darah tinggi. Mangsa yang meninggal dunia disahkan mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes ke-2,726.